Maaf, saya tak boleh bercakap dengan jelas. Saya akan cakap sekali lagi apa yang KCM cakap. Saya baru mengalami strok. KCM mengalami kesakitan strok. Tiga minggu yang lepas, saya kena waktu pagi terus tak boleh bercakap dan tak boleh makan, minum tak boleh, air tak boleh masuk. Saya dimasukkan ke hospital Tawakal. Tawakal. Kajian, 他有中风的问题，他又不能吃，又不能喝，然后结果就被送到医院去。Menurut doktor, saya salah belasanan, bleeding. Pendarahan. Pendarahan. 他有出血，他的脑，脑出血。Jadi masa itu saya sebenarnya pada hari Isnin itu saya berjanji dan angkat lai untuk datang ke SNI. Saya dah kumpul 5 orang kawan untuk datang. Tapi saya sedang masuk susah ke hospital. 2 hari saya buat ICU. ICU 2 hari. Makan, minum, tutup hidung. Akhirnya datang 2 hari lepas bawa SNI untuk saya. Dia用鼻子来吃跟喝，结果 Eric Chu 就介绍了 SNI 天地精华给他。Saya curi makan, doktor tak kasih. Saya tak tahu sedang, tapi saya susuk puk dan pin isap masuk 2 pagi 2 malam. 他用吸来吸我们的那个天地精华两粒早两粒晚。5 hari lepas saya boleh makan dengan biasa mulut tanpa wire. 过了五天之后，他可以用他的嘴来吃东西来喝了。给掌声。的长夜我拿什么奉献给你我的笑。来啥对我还是有点可爱的没事。还是有点不好意思 ,SE。奉献给季节。Lepas 10 hari boleh makan setelah dan biasa saya habis, maka saya boleh bercakap semula tapi belum berapa terang macam biasa. 过了十天过后他就可以吃，然后他又可以讲话，慢慢的讲话，不过还是不是很清楚。Uncle Lai datang tengok saya di hospital. Doktor kata memang tak ada sen untuk sembuh. Pasal bus tu besar, bleeding. Kebanyakan yang kena macam saya semua mati. 多数患这种病的就讲脑出血会多数都会死亡的。Doktor kata saya God bless you. 神保佑。经过他。Ini saya masih okay.现在他已经是可以走了，已经有慢慢的痊愈了。那安安呢？是不是才会不相干？当然不对，才玩 S E 是不能马上。他现在他是已经是成为我们全职的 S N E 伙伴了。